So kita tengok presentation suite. Saya rasa macam menteri pula masuk sini. Okay, next tip di address Jabal Rahmah. Jom kita pergi merayap sana pula. Alhamdulillah, sekarang dekat second hotel yang diorang bawa kita review, iaitu tempat tu, The Address Jabal Rahmah. Kita keluar tower, sana Masjidil Haram. So, suasana dia terbukit sikit, tapi super premium. Jom kita masuk. Nur, Miss Ilaf and Mr. Nur. And Mr. Nur. Kita tengok, luar biasa ini. Dia ada boleh crossing dua tower dekat atas. Okay, dia pun ada juga bilik solat lelaki. Kita ke bawah, tour dekat bawah. Tengok apa dekat bawah ni. Thank you so much for coming. I'm very appreciate this. InsyaAllah. Come to Address Hotel, okay? InsyaAllah. Okay, kalau biasa tengok bawah ni, masih ada ballroom. Kawasan ballroom ni juga ada buka untuk makan bila peak season. Power gila lah. Okay, kau bilik dia. Yes. That card, right? Okay, I've got already. Okay. Oh, sorry. Okay, you sebelah sini pula. Dah boleh dapat tengok. Okay, ni keadaan biliknya keliling. Saya buat tour. Not bad. Semua nampak premium. Ada kawasan yang boleh kita tengok ni. Tapi commit to Haram. No, direct. So tu dia. Antara Tower A dengan Tower B, the address ni. Lepas tengok kat situ expansion dia, dia akan buat jambatan dia surau yang tertinggi dekat kawasan ni. InsyaAllah, tabarakallah. Selamat datang ke presentation suite je. Kalau nak tengok macam rupa biliknya, jom masuk. Masya Allah, tabarakallah. So kita tengok presentation suite. Saya rasa macam menteri pula masuk sini. Semua hidup tak pernah lagi lah. Oh, kalau dia nak bagi kan, tengah malam jadi lah. Belum jumpa bilik lagi eh. Ada ke bilik? Mana ke bilik? Jom kita tengok. Okay, ini salah satu bilik dalam presentation suite ni. Tengok ni kitchen dia. Tengok dia punya brand. Oven pun seram. That's the bedroom. Masya Allah, tabarakallah. Lost angle, kejap masuk. Bilik ada sofa, masuk bilik ada sofa lagi. Jadi rasanya kira tiga bilik lah tadi. Ada kitchen, lepas tu toilet dia. Popping the question. Yeah. How much per night? 25,000. During peak season or? It's a normal season. During Ramadan? Ramadan. Still until now, I don't have the rate. Okay. 25,000 for this presentation suite. Masya Allah, tabarakallah. Nah, ini entrance masuk ke restoran ni memang power lah, cakap dia. Di entrance Jabal Rahmah.